Ni je lah saya mampu untuk sewa. Awak tak menyesalkan dengan saya. Okay, you tak boleh divorce dengan Jeremy. I depend on the father too much. Hey, kalau kau tak nak bagi, kau cakap saja tak nak bagi. Kalau saya ni sanggup buang mama dengan kakak saya demi cinta saya dekat awak, boleh tak awak buang bapa demi saya? Kisah Cinta Rumi, Rabu hingga Sabtu 9 malam. Salam sayang Ramadan ini di Lestari TV3.